Mahkamah Seksyen Seremban menjatuhkan hukuman denda RM10,000 atau 2 bulan penjara terhadap Chok Soon Hup yang mengaku bersalah atas dakwaan menggunakan kelengkapan komunikasi tidak diperakui di bawah Seksyen 259 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 Akta 588. Hakim Ahmad Fairuz Mahfuzi menjatuhkan hukuman itu setelah mendengar rayuan daripada tertuduh yang merupakan ketua keluarga dan keterangan kes daripada pendakwa raya Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Nurhaini Muhammad Azhar. Mengikut tertuduh, melakukan kesalahan itu di kediaman keluarganya di Taman Sentosa Port Dickson bagi mendapatkan siaran dari luar negara. Ia merupakan kesalahan di bawah peraturan 37 Peraturan Komunikasi dan Multimedia Standard Teknik 2000 yang memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak melebihi 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Pertuduhan berkenaan merupakan kes pertama di Negeri Sembilan.